mengajar online bersama dengan student-student UiTM. Mereka ni baru saja saksikan filem 7 Petala Cinta di tayangan perdana filem 7 Petala Cinta ni. Apa pendapat korang tentang filem 7 Petala Cinta ni? Best gila lah. Ngalai mata tak? Tak. Oh, sekarang tak. Boleh. Okay, lah. Okay, nampak saya cerita ni okey, bagus. Tapi cerita ni sedih sangat. Tahu masa Atta kena tikam tu kan? Oh, memang sedih lah. Tapi memang best juga cerita ni. Ha. Okay. Ada lah. Bagi pendapat saya, saya suka unitkan cerita ni. Sebab cerita ni Islami dan saya suka sangat konsep cerita dia Islami. Okay. Keunikan ke? Apa keunikan yang adik tertarik sangat-sangat tu yang boleh ajar penonton kat luar sana tengok filem 7 Petala Cinta? Dari segi percintaan dia, dia lebih mencintai Allah berbanding dengan manusia. Saya rasa okey sangat cerita ni. Dan bagi saya macam cinta tu bukan kerana macam hubungan antara pegang tangan ataupun ya, tapi perasaan kepada Allah juga. Saya rasa ini cerita Islam yang pertama. Jadi saya rasa tersentuh sikit lah daripada ending dia. Kira bagus tak? Okey, antara 10 bintang. Okey, adik-adik bagi berapa bintang? 10. 10? Yeah. Wow. Okey, saya bagi 9. 9. Adik? 10 bintang. 10 bintang. 8.5. 9.5. 9.5. Jangan lupa saksikan 7 Petala Cinta di Pawagam pada 15 Mac.